Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazling Unity Channel. Teresa buat silap, tapi Akmal asik silap. Ramai netizen setuju dengan kenyataan pensyarah ini, yaitu memang betul Teresa buat silap, bukan silap Teresa bercakap atau mengatakan tentang isu persijilan halal. Tapi menurut beberapa penganalisis politik dan juga uh, pemerhati politik bebas di Malaysia yang salahnya ialah Teresa Kok yang bukan Islam, bukan Melayu mengulas tentang isu persijilan halal. Kata netizen dan juga pemerhati politik, yang silap di situ saja. Patutnya yang mengulas atau cuba untuk menjadikan perkara itu supaya dapat dibincangkan sebaiknya ialah ahli parlimen atau ahli politik berbangsa Melayu Islam dalam DAP itulah yang patut menyuarakan kebimbangan berkait isu sijil halal tersebut itu kesilapannya tetapi kesilapan yang lebih besar ialah apabila Akmal Saleh asik silap sehingga pensyarah yang kita sebut ini dah naik muak dah tak larat lagi nak menasihati Akmal Saleh sehingga sekarang ini timbul kerisauan besar sejauh mana UMNO Barisan Nasional boleh menang di PRK Dun Mahkota kena jangan lupa pengundi pernah protes pengundi pernah protes sehingga menyebabkan kerajaan Pakatan Harapan hampir kalah apabila para pengundi yang bukan berbangsa Melayu protes tidak keluar mengundi dan tidak mengundi mereka sanggup melakukan apa saja untuk menyatakan protes mereka jadi silap-silap hari bulan tindakan akmal saleh akan menempa musibah besar padah teruk untuk mereka ahli akademik Tajuddin rasdi kecewa Polemik persijilan halal muncul selepas kunjungan Paus Perancis ke Indonesia yang sepatutnya menjadi pelajaran tentang hubungan antara agama dan toleransi. Namun, profesor bidang seni Islam itu percaya naib pengerusi DAP Teresa Cox sepatutnya bertindak dengan lebih bijak ketika mengulas isu tersebut kata beliau saya tidak mempersoalkan kebijaksanaannya dalam isu-isu lain tetapi perlu difahami bahawa Islam bukan lagi isu sensitif Islam kini bukan lagi isu sensitif ia telah menjadi isu yang tidak stabil di Malaysia kata beliau Di sinilah saya percaya beliau telah melakukan kesilapan katanya kepada Malaysia kini Tajuddin berkata, Teresa sepatutnya membiarkan wakil rakyat atau pemimpin muslim dalam DAP untuk bersuara atau membuat kenyataan bersama. Dia mempunyai hak sebagai wakil rakyat untuk melindungi kepentingan pengundinya dan rakyat Malaysia daripada semua kaum dan agama. Dalam konteks politik Malaysia kini, Masa kini kaum dan agama menjadi laluan cepat ke arah populariti dan ramai yang menunggu untuk memanfaatkan hal ini. Jadi diperlukan strategi tertentu untuk menangani isu-isu seperti ini dan mengelakkan negara terganggu apabila terdapat isu yang lebih mendesak tambahnya lagi. Tajuddin juga percaya kok perlu lebih berhati-hati dengan kata-katanya. Katanya, kenyataan kok seperti persijilan halal akan mengundang kecaman global bukanlah tindakan yang bijak. Ini bukan kali pertama ahli akademik tersebut menyuruh ahli politik bukan Muslim untuk berhati-hati apabila berbicara mengenai hal-hal berkaitan Islam. Dalam podcast pada bulan Mei, Tajuddin berkata, kegagalan mereka untuk bertindak secara strategik cenderung memperburuk keadaan. Tajudin juga mengulas Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh yang pernah dikritiknya semasa isu kekemat. Walaupun telah menerima gelaran datuk, dia tidak berubah. Dia masih dengan taktik lamanya dan sekali lagi membuktikan bahawa dia tidak akan berubah. Akmal mewakili sisi terburuk orang Melayu dan kerana saya berpendapat bahawa dia tidak akan mengatakan perkara yang betul atau sekurang-kurangnya sehingga dia berhenti menggunakan kaum dan agama sebagai alat untuk naik dalam hierarki politik saya memilih untuk tidak membuang masa lagi bercakap tentangnya katanya Tajudin mengulas Akmal yang terkenal dengan gaya kasar Apabila dia menyelar Teresa dan meminta kerajaan menyediakan logo tidak halal untuk ditampal dekat dahi nyonya tua itu. Beberapa netizen berkomen, berikan memberikan komen tentang isu ini. Mereka kata UDB kata saya amat bersetuju dengan pandangan Dr. Tajudin. Di Malaysia isu-isu agama Islam sering menjadi jalan pintas bagi politikus-politikus opportunities untuk popular dan naik dalam partinya apabila telah diberikan suatu jawatan penting dalam kerajaan barulah dia tahu betapa susahnya untuk melaksanakan suatu keputusan kerajaan sosok sebegini hanya pentingkan kerja politiknya atau kereta politiknya sahaja tanpa mampu memberikan sumbangan positif greenfield kata both of them should now come to their sense stop this polemic against each other I honestly agree with Professor Tajuddin kata Greenpeace Revolution 99 kata tanpa prejudis saya sokong kenyataan Profesor Tajuddin yang lebih beralih kepada pandangan yang tenang berasas rasional dan tidak dianggap menyebelahi mana-mana pihak dalam situasi yang memerlukan persefahaman yang seimbang. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih anda bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Isu persijilan halal menjadi topik hangat di media sosial bahkan ahli akademik, ahli agama di Malaysia. Percanggahan pendapat, perbezaan pendapat berlaku di mana-mana. Namun pendapat yang paling yang paling uh, menjadi buah mulut sekarang ini oleh para pemerhati politik ialah tentang kaitan uh, isu ataupun kontroversi uh, panasnya isu persijilan halal ini dengan pilihan raya DUN mahkota yang akan diadakan tidak lama lagi sejauh mana ia Uh, isu persijilan halal ini dapat mempengaruhi keputusan dalam pilihan raya kecil DUN Mahkota. Sehingga uh, pemimpin Amanah Wilayah Persekutuan mahu supaya isu tentang persijilan halal dan isu teresa dapat dihentikan dengan segera henti segera isu Teresa agar tidak jejas peluang AMNO menang DUN Mahkota. Amanah Wilayah Persekutuan menyeru agar isu persijilan halal yang dibangkitkan oleh seorang ahli DAP baru-baru ini tidak dipanjangkan lagi. Ia dibimbangi menjejaskan kepercayaan pengundi pada pilihan raya kecil PRK DUN Mahkota sekaligus mengganggu peluang kemenangan AMNO kata naib pengerusinya Ahmad Asri Talib. Sudah tentunya pihak pembangkang yang memang sinonim dengan isu 3R dapat menjadikan isu halal ini sebagai senjata utama mereka katanya dalam satu kenyataan. Ujar Asli Asri Pengundi selain Bumi Putra perlu dijaga dari segi hal ehwal kefahaman Islam tentang isu sebenar bukannya dengan jawapan yang tidak sopan kata beliau lagi pihak Pakatan Harapan Barisan Nasional dapatlah sekiranya mengambil langkah bijak agar isu sebegini dapat diselesaikan hingga tidak menjejaskan kemenangan AMNO di PRK Dun Mahkota nanti katanya lagi semalam Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim berkata Kenyataan ahli parlimen seputih Teresa Kok dalam isu persijilan halal tidak mewakili pendirian Pakatan Harapan PH. Beliau berkata, Teresa tidak sewajarnya mengeluarkan seberang kenyataan yang disifatkan tidak membantu untuk menjernihkan keadaan. Namun demikian, tindakan Akmal Saleh membuat kenyataan yang agak kasar dan disebut didakwa oleh netizen dan beberapa pemimpin sebagai biadab dan sombong kini menjadi isu besar. Ada yang mengatakan bahawa besar kemungkinan tindakan akmal saleh yang tidak menghormati uh, pemimpin DAP yang turut seakan-akan uh, mengejek seakan akan bersifat seksis dan juga bersifat Uh, biadab dilihat kini mungkin akan menyebabkan undi protes daripada kaum Cina dan India Saudara diharapkan Akmal Saleh dapat memikirkan perkara itu dengan lebih panjang lagi Jangan sampai kerana tindakan beliau menampak kesilapan sehingga UMNO boleh kalah dalam pilihan raya kecil PRK Dun Mahkota apa pendapat anda semua? Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Malaysia akan ketinggalan jika hanya bincang soal remeh-temeh Perdana Menteri tuju kepada siapa? Saudara-saudara sekalian, Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, Malaysia akan ketinggalan di belakang jika semua pihak bergaduh dan membincangkan isu yang remeh temeh. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata, beliau mempunyai keyakinan yang amat kuat bahawa Malaysia akan muncul semula sebagai negara yang hebat. Orang-orang yang kabur mungkin tidak lihat persaingan yang berlaku di kesekitar kita tapi kalau Saudara sentiasa cerdas dan segera melihat bahawa orang lain tidak diam, kita kalau kekal cara lembab, bergaduh, bincang soal-soal remeh, itu akan menyebabkan kita ketinggalan kata Anwar Ibrahim. Jadi mari kita tumpukan kepada usaha menjadikan Malaysia ini negara yang hebat. Sebab itu, kita kena teruskan usaha. Sikap saya dan rakan-rakan kita tak peduli sangat dengan gangguan-gangguan kecil ini. Katanya ketika melancarkan Pelan Induk Kerjasama Awam Swasta 2030, PIKAS 2030 hari ini. PIKAS 2030 merupakan kesinambungan dasar daripada dasar dan garis panduan kerjasama... Awam swasta sedia ada yang telah diberi nilai tambah dengan hala tuju yang lebih jelas dan terangkum. Melalui projek kerjasama awam swasta, kerajaan menjangkakan peningkatan pelaburan swasta kepada 78 bilion ringgit Malaysia. Sumbangan keluaran dalam negara kasar (KDNK) kepada 82 bilion ringgit dan penciptaan 900 ribu peluang pekerjaan menjelang tahun 2030. Bagi memastikan pencapaian matlamat itu, PIKAS 2030 dibangunkan berdasarkan 4 teras strategi dan 17 inisiatif strategi. Saudara-saudara sekalian, itu berita pertama yang menarik daripada Anwar Ibrahim. Berita menarik kedua, yang pastinya akan memeningkan kepala muhidinya sin ialah apabila semua pemimpin di EP Johor memberikan komitmen akan membantu kempen calon barisan nasional. DAP Johor memutuskan semua pimpinan negeri parti itu perlu membantu kempen pilihan raya kecil Dun Mahkota bagi memastikan kemenangan calon barisan nasional BN Syed Hussein Syed Abdullah pada 28 September nanti Keputusan terbabit atau tersebut dicapai dalam satu mesyuarat diadakan Jawatan Kuasa DAP Negeri Johor di Pejabat Jawatan Kuasa Perhubungan Parlimen di Epik Kluang Pengerusinya Liu Chin Tong berkata DAP Johor menyedari pentingnya PRK Mahkota dalam menentukan halat tujuh politik negara menjelang pilihan raya umum akan datang. Apabila calon kerajaan perpaduan bagi PRK Mahkota diterima oleh semua kaum, ia akan mengukuhkan lagi kestabilan kerajaan persekutuan. Ia juga dapat merapatkan kerjasama di antara Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional di peringkat negeri yang akan mengembalikan kebangkitan Malaysia menuju lonjakan ekonomi kedua, katanya dalam satu Uh, hantaran di Facebook. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu lagi pendedahan yang paling menarik kita temui. Wang Wan MDB jadi habuan Pah Rel Williams Kim Kardashian. Ini satu pendedahan yang paling mengejutkan dan juga membuatkan kita menyirap darah kerana wang negara kita rupa-rupanya antara jadi habuan para artis dan juga orang kaya di dunia sejumlah 2.4 juta Amerika Syarikat dolar atau bersamaan 10.46 juta ringgit Malaysia telah dipindahkan dari akaun 1MDB ke akaun selebriti Amerika Syarikat Kim Kardashian dan pemuzik Pharrell Williams menerusi syarikat Goodstar Berhad milik Lotik Joe Syarikat tersebut hanya wujud di atas kertas Pemindahan wang tersebut telah didedahkan oleh penyiasat penipuan keuangan Richard Templeman ketika memberi keterangan dalam kes saman 6.59 bilion US dollar oleh 1 MDB ke atas mantan setiausaha perbendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Serigar Abdullah dan mantan ketua pegawai eksekutif 1 MDB Arul Kanda Kandasami Menurut Templeman siasatannya mendapati 1.03 bilion Amerika Syarikat dolar telah dipindah menjelang 25 Oktober 2011 kepada Goodstar. Dana ini dipindahkan menerusi satu siri syarikat luar pesisir dan digunakan untuk kepentingan peribadi mereka yang bersubahat dan saudara mara dan kenalan mereka. Beliau turut mendedahkan sebanyak AS Dollar telah dipindahkan ke Sunstruth Sun Trust Bank di bawah nama Tama Maskar Ins Transaksi pemindahan wang di antara 11 Ogos dan 17 November 2011 telah dikategorikan sebagai sebahagian bayaran penerbitan muzik beserta surat perjanjian dengan Red Spring Investment dan Parel Williams Tala Maskar beliau turut mendedahkan bayaran sebanyak 306,000 Amerika Syarikat dolar dibuat kepada bintang TV Kim Kardashian dan diikuti dengan 100,000 US dolar kepada Kardashian dan suaminya ketika itu Chris Humphries. Tujuan pembayaran tidak diketahui. Pendengaran kes hari ini adalah kerana 1MDB menyaman kedua-dua Irwan dan Arul Kanda atas tuduhan menyebabkan kerugian bernilai 1.83 bilion dalam pelaburan 1MDB Petro Saudi Berhad yang kemudian menjadi pelaburan Brazil Sky Limited. Kedua-dua tertuduh juga dituduh menyalahgunakan dana 3.5 bilion dolar Amerika Syarikat yang membayar Abar Investment dan 1.265 bilion Amerika Syarikat dolar kepada International Petroleum Investment Company pada Mei 2017. Selain itu, 1MDB turut menuduh Irwan bersubahat dengan Arul Kanda untuk melanjutkan kontrak kerja yang menyebabkan Arul Kanda mendapat bayaran 2.9 juta ringgit Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Di samping isu persijilan halal yang kini menjadi tular di media sosial, menjadi perdebatan dalam media sosial bahkan ahli-ahli akademik yang ada di Malaysia yang menjadi panas gara-gara diulas oleh seorang Ahli parlimen daripada DAP kini Anwar Ibrahim pula bercakap tentang kesihatan makanan. Anwar Ibrahim kata, kalau nak makan, makan. Kalau tak nak makan, sudah. Tak payah makan kata Anwar Ibrahim. Penglibatan pengusaha gerai makan, restoran, medan selera, kafeteria dan hotel di negara ini amat diperlukan agar usaha kerajaan dalam kempen perangi gula menjadi lebih berkesan. Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, hasil tinjauan kebangsaan kesehatan dan morbiditi NHMS menunjukkan kadar pengambilan gula dalam kalangan rakyat Malaysia adalah tinggi. Peringkat jabatan kerajaan sudah ditetapkan pengurangan kadar pengambilan gula sebanyak 50% melibatkan sajian kuih-muih. Nak makan, makan kata Anwar Ibrahim. Tak nak makan sudah. Sebab kita fikirkan keselamatan, kesehatan katanya lagi. Ini yang kita katakan kecelikan kesehatan. Literasi kefahaman masyarakat, apa itu erti kesehatan, apa itu erti pendidikan kata Anwar Ibrahim beritahu rakyat penyakit kencing manis ini nombor satu Malaysia rekod di Asia kata Anwar lagi ini menunjukkan tidak ada kecelikan kesehatan kita selamatkan negara kita selamatkan anak-anak kita ibu bapa dengan kawal bukan suruh hentikan terus katanya ketika merasmikan majlis sambutan bulan Malaysia Sehat Sejahtera Peringkat Kebangsaan tahun 2024 pelancaran dasar literasi kesihatan kebangsaan dan kempen perangi gula were on sugar di sini hari ini. Perdana Menteri menambah kecelikan kesihatan dalam kalangan rakyat juga akan membantu dalam mengatasi isu kesesakan di hospital. Kata Anwar, kalau sakit biar kita bertanggungjawab sebab saya tengok Hospital Kajang sampai kat lobi beratur-atur katil. Saya terus WhatsApp Dr. Zul, Menteri Kesehatan. Tetapi beliau pun ada batas. Peruntukan kewangan yang ada sekarang, kata beliau. Belanja sudah tinggi dan pesakit kian ramai. Ada langkah-langkah diambil KKM untuk mengurangkan. Tetapi kalau kita ada kecelikan kesehatan, Kesesakan di hospital boleh dielakkan kata Anwar Ibrahim lagi, saudara. Apa yang diterapkan oleh Perdana Menteri ini ialah satu perkara yang amat baik, yaitu kalau rasa makanan itu tak sedap sebab tak manis, janganlah makan. Ataupun kalau tak suka sebab tak manis, janganlah makan. Ha, itu lebih mudah difahami. Nak makan makan, kalau tak nak makan sudah kata Anwar Ibrahim. Menyentuh tentang saranan Anwar Ibrahim ini sepatutnya kita sebagai rakyat Malaysia sama-sama mengambil iktibar. Kurangkan gula dalam pengambilan makanan, tambahkan senyuman dalam kehidupan. Kerana dengan gula yang berlebihan, badan akan jadi sangat lemah dan akan menimbulkan pelbagai penyakit yang kita tidak mahu. Sekian untuk kali ini, jangan lupa sokong apa yang Anwar kata. Jumpa lagi. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Hari ini kita digemparkan dengan pengakuan dan juga penerangan daripada Anwar Ibrahim Perdana Menteri yang ke-10 Anwar Ibrahim kata, tiada siapa saya nak dengki Datu Sri Anwar Ibrahim menafikan dakwaan pihak tertentu Kononnya Perasaan dendam beliau menjadi punca di sebalik tindakan diambil pihak berkuasa terhadap kes tertentu. Ada netizen yang uh, menyatakan bahawa kalau dah buat salah, jangan salahkan orang lain. Itu nasihat netizen kepada orang-orang tertentu yang telah disiasat mengikut kes-kes tertentu termasuk kes berkait dengan 3R. Netizen kata dan beberapa pemerhati politik bebas mengatakan bahawa berhati-hati kerana kalau sudah melakukannya jangan pula nak salahkan orang lain. Malah Perdana Menteri juga menegaskan kerajaan tidak sesekali mencampuri urusan siasatan dilakukan pihak berkuasa apatah lagi mempengaruhi tindakan yang diambil. Sebaliknya, beliau berkata, Sesiapa sekalipun yang berdepan kes jenayah, maka terpulanglah kepada pihak berkuasa, khususnya polis di Raja Malaysia PDRM, untuk menyiasat atau mengambil tindakan. Setiap minggu ada saja kisah skandal baharu. Ada orang kata kerana Anwar berdendam. Itu tak betul kata Anwar Ibrahim. Kita kena hentikan amalan kepimpinan yang guna kuasa untuk cari kekayaan peribadi kata Anwar Ibrahim. Saudara-saudara sekalian, apa yang memang mengejutkan kita semua ialah sejak belakangan ini ada banyak sekali skandal-skandal baru yang mula timbul. Skandal yang telah lama mula keluar. Ada benda yang sudah lama berlaku tiba-tiba pula kita tahu dan sebenarnya itu patut kita sokong kerana perbuatan yang menyebabkan kerugian kepada negara khususnya perlulah segera diadili sebaik-baiknya. Kata Anwar Ibrahim lagi, saya harap betul-betul perkara ini difahami. Orang sana iaitu pembangkang dia tak kira. Saya tak kira kata Anwar Ibrahim. Siapa dalam soal penyiasatan? Ketua-ketua polis ada di sini. Siapa salah? Ada kes curi motor ke merompak ke itu kerja polis. Polis tak tanya saya untuk siasat sama juga dengan kes lain termasuk dalam kes yang besar kata Anwar Ibrahim. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran sambutan Bulan Malaysia Sehat Sejahtera peringkat kebangsaan 2024 dan pelancaran dasar literasi kesihatan kebangsaan serta kempen perangi gula di Pantai Batu Satu di sini hari ini. Turut hadir Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Muhammad Zafir Ibrahim. Dalam pada itu, Perdana Menteri menegaskan amalan tidak betul dilakukan mana-mana pihak perlu diperbetulkan untuk mengelak rakyat yang akhirnya menerima nasib. Sebagai contoh, katanya, kes pihak tertentu yang enggan membayar cukai atau mengistiharkan harta. Orang kumpul berpuluh-puluh bilion tapi tak mau bayar cukai, tak mau istiharkan harta. Untuk apa kita kutip dana dari mereka? Untuk bayar bidang pendidikan hospital kesihatan kalau tak betulkan keadaan beginilah amalannya negeri kaya tapi rakyat tak terbela katanya ini bila ada siasatan orang kata Anwar dengki nak dengki apa tiada siapa saya nak dengki kata Anwar Ibrahim ia berkaitan soal menguruskan kewangan dan jika belanjanya 200 juta maka 200 juta ringgit lah atau 1 bilion ringgit lah projek hospital sedangkan kos sebenarnya 800 juta atau hospital tak siap semua ini kena fikirkan tegas Anwar Ibrahim lagi. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye.